bila Ustaz tanya tadi bagaimana nak menguruskan emosi, kita tahu emosi adalah salah satu unsur yang Allah ciptakan pada setiap manusia. Kalau kita lihat pada tubuh badan kita ada 4 lah unsur utama. Yang kita jelas nampak fizikal kan. Lepas tu yang kedua akal, tak nampak juga akal. Okey, tapi akal ni boleh dilihat dengan bagaimana dia berkata, bagaimana dia berakhlak, bagaimana akal lah kan kecerdikan, kebijaksanaan, kejenihan akal fikiran. Kita boleh lihat pada tutur katanya, Masya Allah. Cara dia bertindak dan sebagainya. Kemudian unsur ketiga itu emosi, perasaan. Yang kita sebut perasaan rindu, sedih, marah dan sebagainya. Kemudian unsur yang keempat iaitu unsur rohani. Unsur rohani adalah unsur yang terpenting, nombor 1 lah paling utama. Yang telah ada di alam roh kan, ketika di alam roh lagi, kemudian di alam, masuk alam rahim, kemudian kita berpindah ke alam dunia, unsur roh tak pernah hilang lah, maksudnya kekal. Kemudian kita berpindah ke alam, dah meninggal, mati, bercerai dengan badan, roh kita berpindah ke alam barzah, tubuh badan kita dimakan ulat tak ada apa, tapi roh masih lagi, sama ada alam barzah ibarat syurga ataupun jurang api neraka, na'udzubillah. Kemudian kita akan berpindah pula roh kita ke alam akhirat, Masya Allah. Kemudian roh kekal itu sampai insya Allah berakhir di syurga. Jadi sebab itu bila Nabi SAW bersabda sesungguhnya orang yang kuat itu bukan kuat beradu tenaga, bukan kuat dalam bertumbuk, Masya Allah. Tapi kekuatan itu adalah kekuatan menahan marah. Maksudnya bila kita sebut kuat, nampak lelaki yang sadar. Tapi ramai lelaki yang sadar, nampak sadar kuat tapi nak basuh pinggan pun tak larat. Masya Allah. Nak kat kain pun tak larat. Sadar berketak-ketak kan, subhanallah. Nak mempertahankan hak Allah pun dia tak mampu. Kan? Nak angkat takbir solat pun dia tak larat. Maksudnya Nabi SAW menyebutkan dalam hadis tersebut, kekuatan yang sebenar bukan kekuatan zahir tetapi menahan amarah. Jadi bila sebut marah itu emosi yang dikeluarkan. Tetapi kekuatan untuk menahan marah adalah kekuatan rohani. Sebab itu cara yang sebenarnya semua orang boleh buat, anak ke, orang tua ke, orang muda lelaki ke ni, untuk memiliki emosi yang stabil, iaitu memiliki kekuatan rohani. Jadi kekuatan rohani, ya jaga solat, kan, bersedekah dan sebagainya, dan yang paling utama juga zikrullah. Mesti istiqamah melazimi zikir-zikir tertentu. Bila namanya istiqamah dan melazimi, ia perlukan satu ikhtiar memaksa diri. Kalau tanya, Ustazah macam mana nak jadi istiqamah? Istiqamah mesti bermula dengan paksa diri. Paksa, letih ke penat, kalau dah kita paksakan diri kita istighfar 1000 kali, paksa selawat. Mula-mula paksa, lama-lama jadi manis, jadi lazat, dia jadi sebati, automatik saja lidah kita akan melazimi. Dan daripada unsur rohani yang kuat itulah kita akan dapat emosi yang stabil. Tetapi kita faham, kita ni manusia biasa, kadang-kadang kita lemah, kadang-kadang kita kuat menguruskan emosi. Jadi bila kita lemah, kita melampaui batasan, marah anak berlebihan, marah suami berlebihan, kita pun minta maaf, istighfar, emosi kita stabil semula, maafkanlah diri kita, dan seterusnya kita kuatkanlah balik dengan zikrullah dan amal soleh. Masya Allah, kalam ulama menyebutkan al-imanu yazidu wa yanqus, iman ini bertambah dan berkurang. Al-imanu yazidu bi-ta'ah, iman ini akan bertambah. Maksud rohani kita kuat dengan apa? Dengan ketaatan. Wa yanqus bil maksiat, dan akan berkurang dengan maksiat.